Skuad bergu lelaki negara perlu bersedia dengan kemungkinan lebih ramai pemain angkat kaki daripada skuad kebangsaan. Ketua jurulatihnya Jeremy Gunn bagaimanapun tegaskan pemain perlu utamakan tugas pada negara sebelum kemahuan peribadi. Perkabaran siapa yang bakal keluar daripada skuad kebangsaan menjadi perbincangan hangat dalam badminton Malaysia ketika ini. Paling meniti di bibir pelbagai pihak adalah Tan Boon Hyeong yang kehilangan gandingannya Hun Tian Hao. Tian Hao ambil keputusan untuk bersara daripada skuad kebangsaan bersama seorang lagi pemain bergu, Lim Kim Wah, minggu lalu. BM pun perlukan dia kerana ada SEA Games sudah anggap ini bersama pertandingan, memang perlukan dia lah. So saya harap dia boleh fikir betul-betul, so boleh kerjasama sekali lah. Jeremy berasakan kehilangan hikmat pemain berpengaruh adalah normal. Cabaran barisan kejulatan ketika ini adalah untuk memastikan pemain yang masih ada digilap untuk dijadikan juara. Yang penting mereka ada motif dengan ada direction dekat sini. Jika tak ada, mereka akan buang masa dekat sini. So selalunya kita akan bagi direction bagi mereka. Yang penting mereka ada motif dengan apa ada target untuk mereka. Meskipun mengakui akan ada rombakan dalam skuad bergu lelaki, Jeremy beri jaminan Tan Wee Kiong dan Go Wee Shem akan kekal jadi taruhan utama negara. Kerana kita tak boleh macam Asim suat injek, kita pun tukar semua barang. Kita miss tak fair untuk dia juga. So kita kena tengoklah. Kecuali mereka tak perform, memang kena apalah. Tapi setakat ini mereka tak usahlah.